By the football table, football table. Op 4 has located a bomb. Planting, planting. Op 4 eliminated. Nice. Mission successful. Wow. World 1, World 2, eh? Power tank. Found a bomb, you must defend it. Pablo. Taruk, wey. Op 4, last stop standing. Ada di belakang bar, belakang bar, belakang bar. Jangan duduk kat drone hole. Behind the bomb. Lagi, luggage, luggage. Ah, tak lupa. Pening kepala. Hallway, hallway. Dia backstab kau. Backstab, sorang backstab. Bawah. Last stop standing. Last kat, kau kat teater lah. Kat kita, kat kita. Ataupun belakang mari. Kalau dia push aku beritahu. 10 seconds remaining. Kau cari ya? 5 seconds remaining. Users online and active. Bawa apa? Bawa apa? Sampai ya. Tempat tu, kamu buat tua. Kita. Belakang daripada teater, daripada teater, daripada teater. Teater, teater. Bakri, bakri. Dia try, dia try. Dia nak try. Nah. Nice. Op 4 eliminated. Friendly mission successful. Wah. Alah, jauh bodoh claymore dia, sumpah jauh. Aku tak nampak bodoh merah tu. Ya masuk eh aku dekat dia, hallway depan kau ni. Restay boleh. Restay ada. Aku yang kena. Di mana ni bau tu, sumpah. Babi. Asal dua aku tengok sangat ni. Oh. Babi aku ambil je babi. Bro. Ada mu dah dekat loker, kat loker. Nice aku kan. Aduh tu. Loker loker. Monty loker, Monty loker. Dia tengah. Tolong tolong relax, tolong relax, tolong relax. Tolong relax. Fail gila tu. Sabar, sabar. Dua-dua orang. Mana bodoh? Dah, toilet, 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 toilet. Toilet om, toilet om. Nice. Aku ronda-ronda je bye hari ni. Aku on ace bodoh. Hah? Serius tau? Ada, empat. Aku kira tu. Satu injet. Nice. Located a bomb. Oh, tak masuk. Proning eh? Aku tak edit ya. Look, he's down. Tinta. Ada lagi. Target. Ada belah, ada belah. Dia left, dia left. Dia left, tapi dapat. Shotgun, shotgun. Ah, pakai. Ini target lagi, ini target lagi. Ini target lagi. Come on, come on, come on. Lagi. Cacel lah, cacel lah. Oh, belah west. Ah, dia, dia. Kat bridge, kat bridge. Dia push, dia push, dia push. Kat sini. Kapal tutup bawah aku, tutup atas aku, tutup atas aku, tutup atas aku. Ah, fuck, Sofia. Okay, dia pergi kat green. Half, half, half. Nice. Nice. Ah, tangga mesej, mesej jaga.
Tak. Ah, mesti, yes. Sini. Dekat red, atas. Mesti red atas. Tiga eh. Aduh. What the? Dekat belah west ada eh. Relock. Sensor activated. Ah, dekat atas eh. Atas Yeager. Betul tak atas Yeager? Dia pick hash ke? Hash dia buka ke? Masih lagi atas Yeager. Okay, dekat atas ni eh. Alright. Heartbeat sensor deployed. Nice, boost the drop. Ada. Oh, ni. Ompi. Jaga diffuser. Go. 5 seconds. Ui. Pause main kat rest eh. Ada, dia tengah ping. Pintu. Pre-fire. Nice. Aku tak tahu pas ni apa mesti kat bawah lagi. Nak plan ah. Nak plan begitu. Loading new mag. Nak plan begitu ah. Ada. Fis. Aku try. Ah, dah masuk. Zofia dah masuk sini. Oh, Zofia dah masuk sini. Mana dia? Dah. Ah, seorang toilet. Zofia kat sini, kat pink, nombor 2. Betul tu kat corner, dia tak gerak. Nombor 2. Kau boleh tembak berbawah, Dia nampak tu Zofia. Zofia tu half eh. Wow, Zofia. Duduk kat dalam ni, kenal tu. Oh, dia duduk sebelah dalam asap, siap. Boleh lawan, bunyi. Ah, pop. Almost aku Dah. Tolong. Pakai kat. Aku buka tingkat sungka boleh tak? Tapi sikit. Oh, babi. Nampak. Ui, aku dah hilang. Dia pun pelik ke? Serius? Kau kat bawah? Aku kena wall bang. Okay, kena wall bang. Oh, kena ke? Baru nak masuk VIP. Terus tak tembak cam default. Serius lah. Oi, oh, bodoh dia. Lompat eh. Fuck. Sorry, aku dah pecah. Kayu dah kat dalam ni. Ni ada kayu. Sampai aku masuk. Turun je. Kantoi. Kat tangga dia ramai. Tangga ramai, kait dekat A. Kait kat suka. Okay, dua seorang tangga, seorang dekat suka. Tangga. Monty, kau buat apa Monty? Kau pistol ke? Pintu ni? Haa, pintu tu. A ke B? Isaac. Monty, okay, depan sikit, cover aku, depan sikit. Depan sikit, Monty. Jom. Toilet, Malaysia kitchen. Oh, jangan gerak. Rotation mamai. Dia pick kitchen. Mozi dekat toilet. Mozi toilet, masuk toilet.
Ada 50 second. Nice Zakuan, cross that. One more Zakuan, toilet, mozi. Ini eh. Melusi, melusi kat hole. Masuk anjap. Masuk anjap. Masuk anjap. Masuk anjap. Masuk anjap. Masuk anjap. Melusi kat sini. Nice, nice. Okay, last. Mozi, last ini kat toilet. Nice. Nice, baik. Jadi teruk, 9 boy. Fia kat kaki kau dia. Oh. Wow. Nabi, kau pergi. Ni ya? Oh, ada buat cam eh. Buat macam kena ban. Mana cam dia dapat aku ni? Oh, bodoh apa tak mati.